Sedangkan kita tahu Bahasa Qadar tadi, dia nak fahamkan, kena lari kejap. Bahawa Qadar ni, dia ilmu Allah menaruhi segala-galanya tau. Sini sini. Okay, kalau saya seorang guru, seorang guru, saya tulis tentang pelajar saya. Sebab so yang saya tinggalkan tuan-tuan, dia tak, tak faham nanti masalah. Okay? jadi, saya tulis dalam kertas ni, sebelum exam, exam minggu depan. Sebelum exam berlaku, saya tengok student saya tiap-tiap hari depan mata saya. Siapa tidur, Siapa tu sebut sengguk, siapa yang sibuk main telefon, saya nampak. Lepas tu saya pun tulis. Ikut pada saya punya pengetahuan, amat uh, gagal. Lulus, gagal. Saya tulis semua sekali. Kemudian saya simpan kertas ni kat sini. Dan saya tak datang. Bulan depan baru datang. Exam dua minggu lagi. Kemudian bila saya uh, keputusan exam keluar, adalah sahabat-sahabat kawan kita ni pergi ambil ni benda -benda kertas ni. Dia pun pegang. Eh, Kau lulus gagal? Gagal. Eh, serupa lah. Kalau orang nampak saya letak kertas ni kat sini. Jadi dia kata lah, eh serupalah. lah. Kau gagal lulus. Lulus. Ha, sama kau. Boleh dia cakap macam tu kan? Lepas tu dia orang macam, tak adil. Ustaz Adli gagalkan kami sebelum kami gagal. Soalan. Tuan-tuan gagal sebab saya tulis ke tuan-tuan gagal sebab sebab perbuatan tuan-tuan sendiri? Sebab saya tengok student saya, saya faham. Okay. Cerita dia lain dia adalah Allah Ta'ala takkan silap. Saya sebagai seorang guru, saya boleh silap. Sebab mungkin saya nampak student tidur kat sini, balik rumah dia datang, dia pergi, pergi tuition. Dia dah hafal lah sebab tu dia ngantuk datang kelas ni. Macam, alah boring lah, dia biasa dengar lah tajuk ni. Jadi saya silap, teka. Saya boleh silap. Allah takkan silap. Apa yang akan catatkan berkenaan apa akan jadi daripada mula kejadian sampai akhir takkan silap itu beza dia tapi soalan adakah manusia sim patut sibuk dengan tulisan tadi saya tuan-tuan dulu buat buat perasaan semua datang pegang sepanduk ustaz Adli Zalim gagalkan kami sebelum kami gagal boleh tak boleh kan sebab apa saya tulis berdasar pengetahuan saya dan exam tu susah atau senang dan kemudian student saya yang mana yang beri perhatian dan yang tak beri perhatian saya tengok saya kenal Memang seorang guru kadang boleh agak Student dia lulus gagal kan nah, Jadi tapi Anggaran seorang guru tu tadi mungkin boleh silap Tapi pengetahuan Allah Ta'ala yang tercatat takkan silap Itu je beza dia Dan kita tak ada suara cari Dalam kitab kau, kau punya takdir apa Kau tak payah Atas kita adalah Buat kerja Usaha kita buat Kita pun pejam mata Dalam takdir aku ni boleh hafal Quran ke tidak di pejam mata goyang-goyang kan? Tak paikan ha jumpa jawapan Try ha masuk dulu Mulakan menghafal Gagal? ha, kita tulis tak dapat <laughs> kita, kita dah buat kan? cuba-cuba tak lepas dia Oh bukanlah, rezeki kita ha, Tapi effort yang kita buat tu Allah Ta'ala tuliskan sebagai Dicatat sebagai amal So kalau itu kita fahamkan Ni padar kan? Yang geng Muqtazilah ni sampai sekarang tak boleh faham-faham Sampai lagi masa lagi kita jumpa orang yang persoalkan Kalau lah Allah tentukan dia tak adil Ni ayat ni Bukan di atas itu janji kami kau ambil. Dia cakap itu. Kalau aku dengar Allah kata dia kata. Inilah di antara perkara yang sangat bahaya. Sebab, sebab balik pada asal sebab apa tahu? Berani tolak nas sebab tak logik. Sedangkan dia tak faham nas tadi dengan betul. Kau dia faham dengan cara saya tunjukkan tadi tu tak faham kan? Qadar tu dia ilmu Allah mendahului segala-galanya yang takkan silap takkan salah. Allah tak paksa. Apa tertulis tu bukan paksaan untuk kita jadi. Itu adalah maklumat yang Memang azali Allah Ta'ala ketahui Bukannya paksa kita buat Itu sudut asal Lepas tu nak tahu Allah Ta'ala tahu segala-galanya apa yang jadi Sebab diberitahu benda ni macam disebut dalam surah Al-Hadid Ayat ke 22-23 uh, Yang pasal tajuk ni penting kan eh? Kalau saya takut tinggalkan tajuk ni Tak sentuh tajuk padar ni Tertinggal macam ni Nanti balik rumah nanti pening kepala Nanti kan jadi Muqtazilah <laughs> Jadi dalam dalam, dalam apa, ayat surah Al-Hadid Ayat 22-23 Allah Ta'ala yang tekan ma asaba musibatin tidak menimpa sebarang musibah fil ardi di muka bumi wala fi anfusikum tidak juga pada diri kamu takkan timpa sebarang musibah di muka bumi macam sekarang kita hadapilah sakit pada diri kita penyakit ke kanser ke sebagainya illa fi kitab kita telah tertulis dalam kitab tak kan terjadi kita tertulis dalam kitab min qabli an nabraha sebelum kami jadikan ia berlaku sebelum terjadi dia Allah Taala tulis siap-siap dia inna dhalika 'ala yasir bi itu syarat adalah sangat mudah okey kenapa Allah Taala bagi tahu kita dia dah tulis siap-siap dan kenapa kita patut belajar untuk jangan jangan uh, jangan apa jangan apa tak suka tak puas hati dengan apa Allah tentukan Allah Taala bagi tahu lepas tu ayat 23 dikailah taksau 'ala ma fatakum supaya kalian tidak rasa sesal atas apa yang terlepas dari kamu terlepas bas terlepas untung Allah mahu kan, macam apa geng-geng main bitcoin ni eh? dia kata Allah mahu kalau aku beli dulu duit kan untung aku sekarang dulu harga berapa sen je sekarang beribu-ribu contohnya kan orang tengok Allah mahu alamak alamak kan kalian jangan rasa sesal apa yang kalian terlepas sebab apa tulis dah sebalik juga wala tafrahu bima atakum jangan kalian berasa gembira dengan apa kalian perolehi. Itu pun juga adalah tertulis. Dapat untung, belajar dapat sijil, gaji sekian-sekian-sekian, rezeki sekian, sekian, banyak mana. Dah ada. Tujuan dia supaya orang-orang kata, supaya kita dengan itu tidak akan mempunyai A, sombong, belagak dan sebagainya. Atau B, rasa sesal teruk sangat. Teruk sangat. Sesal, menyesal, tetap hari hidup adulah, amak, kan? Adulah, adulah, kan? Tak boleh. Ini bukan Uh, kedudukan dia Kalau so, tak ada kena kita musibah Tapi life goes on Teruskan berjalan Hidup kita teruskan Bukan disuruh kita menangisi nasib ini, ini, asas eh? Tapi God dia balik Bukan Muqtazila tadi Dia tak boleh faham Bapak dia cuma bahasa logik akal. Pasal dia tak ambil nas-nas yang lain untuk dia faham. Kalau dia ambil nas-nas yang lain dari Quran dan Sunnah, dia akan boleh tahu apa yang dimaksudkan dengan qadar Allah Ta'ala tadi. Tapi kerana dia ambil satu saja nas, dia bahaskan, kemudian dia kata adil. Itu dia reject. Nah, ini contoh, eh? Baik.